داتو دات سحسن محمد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له وما يضلل فلا هادي له اللهم صلي وسلم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وسلمت وباركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد اما بعد Para pendengar yang dimulikkan sekian, kita masuk ke ayat kelima sekali lagi. Bagi kita tahu kitab Sayyid bin Qasir, turun buka pada jenis ke-9, muka surat 112. A'udhu <tik billahi rajim. Walau annahum sabaru hatta takhruja <tikToday>, ilaihim lakana khairan lahum. Wallahu ghafurur rahim. Dan kalau sekiranya mereka bersabar sampai kamu keluar menemui mereka, sungguhnya itu lebih baik bagi mereka. Dan Allah maha pengampun lagi maha penyayang. Jadi Allah membimbing mereka dengan adab berkaitan perkara itu. Kalau mereka bersabar sampai kamu keluar menemui mereka, sungguhnya itu yang paling baik buat mereka. Menunggunya, orang beriman terhadap Nabi SAW ini berlaku dalam banyak keadaan. Dalam tafsir hadai Iqrawi wa Raihan, Imam Al-Rami menceritakan bahawa penungguan yang pertama ini bagi orang beriman begitu sabar mereka. Pernah Nabi terlambat datang semuanya isyak sampai mereka tertidur-tidur. Allah hadapnya para sahabat terhadap Rasulullah SAW. Dan saya pernah bawakan contoh-contoh yang berbagai-bagai. Contohnya bagi kita syifa fi hukukil musafah. Itu juga dengan kita syafun musafah oleh Imam Al-Kharkhushi. Bagaimana kesungguhan mereka ini untuk mengamalkan ayat selepas diturun. Menegur teguran yang berlaku, diikuti, dipatuhi bayangkan tuan bahawa di akhirat nanti ketika umat semua berada dalam ketakutan yang amat sangat bahawa mereka ni pada masa itu menanti-nanti Bilakah akan berlakunya perhitungan amal Mereka datang kepada Nabi Adam AS Minta supaya diberi syafaat Disegerakan hisap Nabi Adam mengatakan Aku pun takut pada hari ini ada kesalahan aku Apakah Allah mengampunkan aku atau pun tidak Lalu mereka bertemu dengan Nabi Nuh Sama jawapannya Mereka bertemu dengan Nabi Ibrahim Sama jawapannya Mereka bertemu dengan Nabi Musa Nabi Musa pun ketakutan Bertemu dengan Nabi Isa Cuma Nabi Isa tidak menyebutkan apa kesalahannya Namun baginda tetap merasa takut Lalu Akhirnya mereka mahu tak mahu terpaksa jumpa dengan Rasulullah SAW Wasallam dan ini dipanggil sebagai syafaatul uzma sebab lepas kita mendengar azan kita berdoa dengan doa yang ma'thur ma ma itu supaya Allah memberikan makam yang mulia buat Rasulullah SAW itu dia penantian akhir zaman nanti semua manusia akan intadharu khurujahu marata thaniya li qiyami sa'ah li fathi babi syafa'ah wa kathabata anan nasa yaltaji'una al qiyamah ila al anbiya mereka semua akan pergi kepada nabi-nabi thuma akhiran ilaihi falayasiluna ilmurad ila indahu mereka tidak akan dapat memperoleh dalam kebuntuan itu supaya meminta kepada Allah disegerakan hisab tak ada seorang nabi pun yang sanggup untuk meminta kepada Allah kerana ketakutan pada hari itu melainkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maka ni satu latifah yang menariklah tak ada ayat yang kita baca ni bahawa para sahabat begitu hormat begitu mengagungkan memuliakan Rasulullah sallam mereka menanti semayang hampir-hampir ke subuh mereka masih tidak semayang nanti Rasulullah SAW untuk hadir mengimamkan mereka dalam satu keadaan itu menunjukkan panjangnya waktu Aisyah untuk satu fiqh yang kita bincangkan ditunjukkan oleh Rasulullah SAW maka memerhatikan ayat ini kalau kita lihat bahawa Allah mengajar umat Islam untuk bersabar seandainya mereka bersabar hingga kamu keluar kepada mereka sebagaimana biasanya tentu itu mengandungi kebaikan dan kemaslahatan bagi mereka dan juga akhirat sebab bersabar ni tadi menunggu hingga Rasulullah keluar merupakan satu bentuk etika kepatuhan dan juga mengiktiram tauqir Rasulullah SAW menghormati mengagungkan memuliakan baginda sebagai para Rasulullah SAW Allah Maha Pengampun terhadap dosa-dosa hambunya Penyayang kepada mereka Itulah Allah tidak menghukum manusia di atas kesalahan mereka Ini merupakan satu bentuk dorongan untuk bertawabat Dan sedar di atas kelemahan mereka Tengok eh di ujung ayat ni Allah sebut perkataan Ghafurur Rahim Kerana itu kesalahan kan Kita dah sebut bahawa kesalahan ini berlaku Sekarang datang sifat Allah itu mengampunkannya Jadi pemilihan perkataan ni Sebut takdir dan juga takhir Yang pernah saya terang kepada tuan-tuan Pandangan ahli lorah macam si Bawi Bahawa harap Arab ni mendahulukan satu sifat menyebut sesuatu perkara mendahului yang lain kerana ada tujuan yang tersemat di sebalik ini. Maka di hujung ayat ini kita dapat lihat bila Allah menyatakan Wallahu ghafurur rahim kerana kesilapan para sahabat ni tadi yang telah memanggil Nabi dengan suara yang menengking-nengking semua itu diampunkan Allah kerana dalam konteks itu perlu kepada keampunan sebelum datangnya kasih sayang. Maka disebut ghafur mendahului perkataan rahim. Jadi perkataan ghafur ni pernah kita pelajari bahawa dia merujuk kepada Baligul Maghfirah Warrahmah. Jadi luasnya keampunan Allah SWT Taala dan kasih sayangnya falan sahatuhu an haula al musiiin al adab intabu wa aslahu. maka ruang masih terbuka luas untuk mana-mana manusia melakukan kesilapan bukan sahaja golongan Arab yang disebutkan di sini malah kepada siapa sahaja sentiasa terbuka andai mereka bertaubat dan juga memperbaiki diri dengan bersungguh-sungguh jadi ada disebut dalam kitab kita tafsir bahawa ini berlaku pada segolongan Arab ketika Nabi SAW mengutuskan syariah syariah ni macam kumpulan peperangan yang kecil gerombolan tentera maka berlakulah penaklukan kepada satu kabilah. Lalu Nabi telah pun melantik Uyayna bin Hassin Al-Fazari untuk menawan golongan itu dan kemudian tawanan telah dibawa. Lalu akhirnya mereka pun telah lari meninggalkan keluarga dan harta benda mereka. Maka ditangkap. Lah. Kemudian mereka datang bertemu dengan Nabi SAW dalam keadaan meminta kepada Nabi untuk dibebaskan sebahagian dan sebahagian yang lain itu dibayarkan hanya, Dibayar seolah-olah macam satu tebusan lah untuk mereka. Maka Nabi SAW telah memanggil seorang daripada mereka untuk menjadi hakim, menjadi membuat keputusan tersebut ini kisahnya sehingga membawa kepada kalaulah mereka bersabar hingga Nabi SAW berada dalam keadaan tenang untuk buat keputusan so, tentulah semua dibebaskan tanpa membayar fidak tapi kalau mereka ni tergesa-gesa ni satu pendapat berkaitan dengan sikap segolongan Arab yang datang berjumpa dengan Nabi untuk menebus kembali tawanan itu sehingga mereka terpaksa membayar sebahagian dan mendapat kebebasan untuk sebahagian lain maksudnya kat sini kalau mereka bersabar di atas ketapan Nabi iaitu keputusan jangan dibuat tergesa-gesa maka sudah tentulah kesemua mereka itu akan dibebaskan dibebaskan secara percuma. Baik. Jadi di sini Allah Taala mendidik manusia supaya jangan kelang kabut, jangan tergesa-gesa bahawa dengan Nabi SAW Alaihi ditunggu kerana Nabi SAW menantikan wahyu daripada Allah Taala. Kalau kamu membuat keputusan wahyu turun, sama ada kamu akan dapat kemurkaan Allah atau kamu akan rugi. Maka jangan jadi seperti golongan yang tergesa-gesa ni. Ini satu yang boleh kita pelajari daripada ayat ini seperti juga ayat yang lalu dalam bab adab. Ini merupakan satu tanbih, satu peringatan terhadap kedudukan Rasulullah SAW dan kewajipan beradab, berakhlak dengan dengan baginda sallallahu alaihi wasallam kalaulah kamu semua mengetahui kedudukan nabi di sisi Allah Subhanahu kamu nak ketuk pintu rumahnya pun kamu takut walaupun mengetuk dengan azafir kita ni kalau hormat kepada seseorang ataupun memandang kepada hibah seseorang kita nak ketuk pintu pun macam mana pakai kuku kalau kita ketuk pakai kuku seperti itu bagi menunjukkan kemuliaan kedudukannya kalau kamu tahu Rasulullah yang sebenarnya untuk memekik memanggil dengan suara yang nyaring seperti itu tidak layak sepatutnya tidak tidak itu yang kamu lakukan kata Abu Uthman al-Maghribi rahimahullah bahawa adab kami ni para ulama di Maghrib ini terhadap orang yang lebih tinggi kerudukan ilmu di kalangan sadar, calon ulama dan juga awliya ni para wali guru-guru yang mulia ni bahawa ta'adubnya kami, beradabnya kami dengan mengikuti sunnah Nabi yang dianjurkan kepada para sahabat ini. Kalau ada sesuatu hajat nak disampaikan kepada seorang maha guru, kepada tuan guru lah contohnya. Kita tunggu dekat pintu itu. Nak berdehem pun takut, nak ketuk dengan kuku pun takut. Duduk tunggu. Kalau semalaman, semalaman lah sampai dia keluar. Ma daqaktul baba ala alim qat kuntu asbir hatta yakhruja ilai. Aku belajar yang ini kata Syekh Abu Osman Al-Ghribi ni tadi. Bahawa amalan kami di, maghribi, di Maghrib di Maghrib negara di negara-negara negara barat Islam ini Maghribi ke kat Tunisia ke kat Al Jazair ke kat mana kami ni punya hormatnya kepada alim ulama dan juga awliya di kalangan kami ni sampai nak ketuk pintu pun takut pakai kuku pun takut duduk stay tunggu kat pintu sampai dia keluar kerana kami belajar ayat ni tadi menghormati Nabi SAW maka juga kami menghormati guru-guru kami yang selayak ni tu sebab tuan-tuan di hikmahnya wisdomnya mengajar apa tau tauqir kabir seperti dalam hadis mengajar kita untuk menghormati orang lebih tua warahmatullahi wabarakatuh dan merahmati menyayangi orang orang yang kurang umur daripada kita wa mukhatabatun nas bil lin kita bermuamalah dengan manusia dengan cara lemah lembut kalau seseorang itu lebih tinggi pada kamu maka anggaplah dia sebagai guru maka penuhilah hak-haknya sebagai seorang guru kalau dia sama macam kamu wa in kana dia sama macam kamu sama ilmu dengan kamu kamu kawan dengannya maka berkawanlah dengan fa sahibuhu bil wafa berkawanlah dengan dia sebagai teman sejati wa in kana dunak fa bil marhamah kalau dia kurang daripada kamu melihat dia mengetahui kedudukan ilmu di kurang daripada kamu maka bergaulah dengan dia dengan jaga kasih sayang kalau dia itu orang alim wa in kana aliman fasahibu bil khidmah wa ta'zim kalau ia merupakan orang yang alim mengetahui sesuatu yang mengatasi kamu maka hormatilah dia dengan memberikan perkhidmatan yang terbaik dan mengagungkan dia wa in kana jahilan fasahibu bis siyasa kalau orang itu merupakan orang jahil maka jadikan dia teman dengan kebiasaanan, siasa ni bukan maksud politik saja maknanya kena pandailah mengambil hati dia pada tempat yang sepatutnya kalau kamu tak layan dia dia merupakan orang penting di bank itu walaupun dia hanya seorang pak guard saja tak dapat nombor kamu nanti maka begitulah wa in kana ghaniyan kalau orang itu merupakan orang yang kaya maka berkawalah dengan dia dengan menunjukkan sifat kerendahan kamu ataupun kekurangan kamu maka dengan cara demikian kamu menghormatinya jangan tunjuk kamu lebih kaya daripada dia padahal kamu tidak punya apa-apa wa in kana faqiran kalau dia merupakan orang yang miskin yang mengharap orang yang memerlukan maka bersahabatlah dengan dia dengan penuh kasih sayang dan membantu. Maka begitulah cara kita berurusan dengan manusia sebenarnya kata orang-orang bijak. Menarik bukan tuan kata-kata ni? Siapa sebenarnya teman kita? Kalau dia sama level dengan kita, anggap dia sebagai teman yang boleh kita manfaatkan, boleh bergelak ketawa, berjenaka, mengambil faedah daripadanya, mengambil apa-apa kebaikan, manfaat. Kalau dia merupakan orang alim, jadikan dia sebagai guru kamu. Susah ke? Malu ke? Apa sahaja nak malu pula? Orang untuk belajar di negara Arab, menguasai ilmu sebuah-sebuah, nak bandingkan kamu yang tak tahu apa-apa, bahasa Arab pun tak tahu. Hormatilah dia. Beza berbeza pandangan itu biasalah kalau orang itu orang jahil maka kawanlah dia dengan siasah ni tadi kebiasaan seperti saya pernah bawa kisah pada tuan-tuan dan surah surah ni mungkin surah Yasin atau surah Fusilat bahawa seorang khalifah Bani Abbas Bani Abbas Syah dahulu dia dalam majlis bersama dengan wuzaraknya menteri-menteri kanannya tiba-tiba muncul seorang ibarat macam pengemis lah membawa sepatu membawa kasut selipar maka pengawal semua terlepas dia masuk ke tempat ruang legal untuk persidangan penting mesyuarat dia beri salam Amir al-Mu'minin Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Aslah Allahu Umur Amirul al-Mu'minin Allah membaiki Urusan Memudahkan segala urusan Pentadbiran Urusan pemerintahan tuanku oh, bagus, dipuji. Maka semua orang Berada dalam suasana Kesebersalahan ingin menangkapnya Ketua pengawal pun Kini berusaha lah untuk Mengeluarkannya Dari majlis khalifah Di berkata tetap apa tahu Biarkan dia Tengok ni siasa Pandainya mengambil hati orang Walaupun orang ni Nampak remeh saja Nampak sedana saja Penampilannya Maka dia berkata Pada Amirul al Wahai khalifah Saya ada hajat besar Apa hajatmu? Ini sepatu yang saya bawa ni ni kasut ni ni kasut Rasulullah ni cerita Bani Abbas tuan-tuan ya Abbasiyah dekat dengan Rasulullah dekat dengan Khulafat Urashidin ini zaman Imam Syafi'i radiyallahu anhu maka Khalifah ni pun berkata, bawakan kepada ku orang semua tengok menteri-menteri semua tengok dengan hairan maka dibawanya kepada Khalifah selipa sandal yang usang lusuh buat daripada kulit nah, ni Rasulullah punya tuanku ambillah tuan ni hadiah pada saya hadiah dia pun ambil selipa itu dia ciumnya tak atas kepalanya dan menciumnya berkali-kali dan berkata kepada pembantunya khadamnya tolong bawa 10 ribu dirham bagilah kepada hamba Allah ni siapa nama mu nama saya sekian-sekian saya rakyat tuanku duduk ke tempat sekian tapi dia penampilan dia dia tahulah dia orang ni orang susah maka bagi kepada dia 10 ribu dirham Allah terima kasih tuanku saya tak perlu apa saya nak hadiah je kepada tuanku tuanku berkata tak apa tak apa bagi 10 ribu ketika dia baru berangkah keluar dengan gembiranya wajahnya tadi terpampang lah pada wajahnya kemudian tuanku panggil dia sekali main, main, nanti kejap ada lagi bagi lagi kepada 10 ribu bagi lagi pakaian bagi kepada dia sebuah-sebuah cukupkan keperluannya tuan-tuan orang seperti ini berguna tak kepada kita kalau kita jadi pemimpin Bagun kerana nanti dia akan keluar dia cerita pada orang ramai dan kata-katanya lebih besar daripada signboard yang kita letak untuk mengatakan diri kita hebat kerana orang ini akan bercerita di luar aku jumpa dengan raja raja bagi aku sekian-sekian tuan-tuan cerita ni menarik untuk saya bawa kepada tuan-tuan bahawa pergaulan dengan manusia ni memerlukan siasah memerlukan kepandaian kebiasaan dia bukan hadir dalam buku-buku dia perlu pada pergaulan percampuran dengan orang bijak sehingga dapat merumuskan satu perkara seperti disebut dalam kitab hadaiq rawahi wa raihanul imam al-rami insyaallah saya akan bawa dan kuliah akan datang lebih lanjut Wallah الله اعلم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين وبارك الله فيكم والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته